Right. Sama lagi kita hari ni. Mancing di port tepi rumah. Okay, macam biasa. Set UL. Rail daripada Shimano Artigra 1000S Road Relief Nusantara Rotan 4 piece 26 LB. Tali kita pakai tali daripada Titanium Fishing Company 6 LB. Umpan cak ayam soft rock. So tengok apa hasil daripada umpan cak ayam. Lancar. The first cast of the day. First cast of the day. Gilek. Second cast of the day. Gilek also. Right. Port anti kumpau di sana. Kita test. Third cast. Tak sampai. Kalau kau nampak besarnya alun dia. Dah lalu. Ambil lah. Besar syak. Nombok. Senterai. Curut yang pertama. Curut drone yang pertama. Ye. Bersih kan. Cantik putih. Mulus tulus. Mana saya kuih. Yang pertama kecil. Besar tu. Tak tahu nampak tak. Cepat. Okay. Teruskan. Cari ikan yang kedua. Wah, nak ilang tak dekat. Ikan di sebalik kapet hijau. Lompat ya. Ikan yang kedua.
size juga nih. Makan dalam. Dip terut yang kata, dip terut. Ini terut berbenar nih. Terun berbenar ni, terun ni. Oh tak. Fresh. Not bad. Ada gelombang ya di situ. Mamanya sudah marah. Kita tengok mama. Teguh mana mamanya menjaga anak-anaknya. Oh, Allah tak lekat. Tak lekat. Ha? Cuba sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ini yang kedua. Mujuk mama haruan curut. Tentu dia buang. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Berlipat-lipat nyuhuk aku. Piam dia. Apa? We try again. Today we try speak English. But merupakan way. Dia follow tapi dia they don't want, don't want to eat because I don't know what to say. So, jadi ada sejuk dulu, nanti kita pujuk dulu. Okay. Tenang, Mama Haruan sudah tamat. Kita pujuk lagi. Dan kita lihat siapa yang kena. Tung, tung, tung. Baris siap umpah aku. Sakat kamu. Umpah juga. Begini lah. Aku tak nampak awak, tapi dia sedang cuba untuk dia sudah mula garang. Ini kali saya ulang. Saya sudah cakap guys, teman-teman, ini kali pasti kena. Saya tak tipu teman-teman, rakan-rakan. Ya, nampak ni, saya tak tipu teman-teman. Nampak size yang agak paru-paru-paru. Makan dalam. Dia makan dalam. Padu. Baik. This. The Haruan in the pond beside the house. Okay. So, kita sudah ke sini lah. Bye-bye.
Bye-bye.